Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala adwana illa 'alal zalimin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Faman yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'd. Julung-julung kali pertemuan kita pada malam ini untuk kita membaca satu potong hadis yang ditinggalkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah kita akan bincang bersama-sama, kita akan baca ataupun kita akan memperjelaskan sebentar saja lagi, insya-Allah. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita balik pada tajuk kita pada hari ini ialah Ad-Dinun Nasihah. An Abi Raqiyah Tamimi bin Aus Ad-Dari anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ad-dinun nasihah. Qulna liman? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. Rawahul Muslim. Dan bila datangnya agama, kita nak memberi nasihat ni, ada 5 benda yang Imam Nawawi dalam kitab, dalam syarahnya Imam Muslim, yang memperingati kepada kita. Yang pertama, walillahi, kepada Allah Subhanahu wa taala. Subhanahu wa taala menyuruh kita beriman kepadanya dan kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan macam mana kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala? Jadi dengan kita melakukan benda-benda yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita meninggalkan benda-benda yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kena beriman kepadanya. Kita kena beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ikhlas. An ta'budallah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Jadi kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala itu seolah-olah kita melihatnya, seolah-olah kita nampak Allah Subhanahu wa taala. Lam takun tarah fa innahu yarak. Kalaupun kita tak dapat melihatnya, tetapi Allah sedang melihat kita. Jadi kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala itu ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu tanda kita mengajak ataupun kita melakukan benda-benda yang disukai dan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita membenci benda-benda yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam konteks kita seorang anak muda hari ini, kita melakukan benda-benda amal dan sebagainya, ataupun dalam konteks kita dalam seorang pelajar, kita kena perbetulkan niat kita. Bukan hanya kita pelajari suatu benda tu untuk hanya suatu untuk kita nak dapat habuan hanya semata-mata di dunia saja. Malah kita mempelajari sesuatu itu hanya kita nak dapat mardatillah,
kita nak dapat keredaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, sama ada kita berada di dunia ini ataupun kita berada di akhirat yang kekal abadi di sana, insya-Allah. Itu yang kita niatkan, ikhlaskan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Imam Nawawi berkata yang kedua dalam kitabnya Syarah Muslim, nasihat li kitabihi, makna kata lil Quran. Li kitabihi bermaksud Al-Quran. Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan Al-Quran dengan perantaraan Jibril alaihi salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tinggalkan kepada kita Al-Quran. Nabi dapat tu pikat senang, sangat susah. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, jadi kita manfaatkan sumber atau perundangan yang ada pada hari ini, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk umatnya, untuk panduan kepada umat-umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, susah. Jadi kita kena ingat, sangat payah Nabi dapat Al-Quran. Nabi berada, kena tinggalkan anak bini, Nabi tinggalkan semua rumahnya, berada di gua. Nabi berada dengan gigitan binatang berbisa. Kemudian Nabi bersama dengan, ada setengah meriwayatkan, dengan berdepan dengan malaikat Jibril alaihissalam. Ketika mana Nabi bersama dengan malaikat sampai Nabi demam, ketak balik sejuk, sampai heran dia punya isteri Nabi SAW. Susah. Tapi hari ini, malangnya hari ini kita tengok peristiwa yang menyedihkan tahun lepas, tak silap saya, dan banyak lagi yang daripada viral dengan Nabi, dengan Al-Quran, bakar Al-Quran, pijak Al-Quran dan sebagainya, yang kita tengok kita rasa benci, dan kita tengok sangat menyedihkan dan sangat duka citakan kita. Jadi kita hari ini, bila datangnya Islam memberi nasihat untuk Al-Quran, jadi apa yang kita perlu buat kepada Al-Quran tersebut? Jadi para penonton dan para pendengar yang budiman yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, marilah sama-sama kita manfaatkan Al-Quran dengan kita membacanya, dengan kita membacanya, perbetulkan hukum-hukum tajwid. Bila sebut Al-Quran, kadang-kadang baru kita tahu, kadang-kadang dalam tempoh PKP ni kadang tak berani balik di rumah mak mentua, tak berani balik rumah mak mentua, balik pun waktu siang, takut balik waktu malam lagi kena jadi imam maghrib dengan isya, kena baca dengan suara yang kuat, takut silap. Jadi dengan surau masjid pun kita terus pi, jadi kita kena sembahyang. Kalau tak pi rumah mak mentua ke pak mentua ke, kok mana pun kita kena sembahyang dengan anak bini kita di rumah. Jadi kita kena berlatih, kita kena banyak Al-Quran, banyak membaca Al-Quran, banyak membaca Al-Quran. Kemudian kita tadabbur, kita memahami dan kita perbetulkan hukum-hukum tajwid yang terdapat dalam Al-Quran. Jangan sekali-kali kita tinggalkan Al-Quran. Sebab apa? Sebab Al-Quran ialah pedoman dalam hidup kita, satu pedoman, satu panduan, satu dustur dalam hidup kita. Ketika mana kita menghadapi masalah dan sebagainya, kita kena membaca Al-Quran. Mudah-mudahan Al-Quran itu dapat menyelesaikan satu masalah yang dihadapi oleh kita.
Kemudian kita kita buat hafalan. Supaya apa? Supaya kita tidak, bila kita hafal banyak Al-Quran, kita dapat merupakan satu ubat dalam sifat lupa kita. Dan banyak lagi yang kita boleh manfaatkan Al-Quran. Dan merupakan Al-Quran memberi syafa'ah ataupun syafa'ah di akhirat esok. Di akhirat esok memberi syafaat kepada kita. Bila mana kita baca Al-Quran hari ini, mudah-mudahan Al-Quran esok memberi syafaat di akhirat esok kepada kita, dan kita mendapat ganjaran pahala yang begitu baik dan syurga bersama dengan para ulama, para salihin dan sebagainya. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya kata Imam Nawawi dalam syarahnya, wali rasulihi, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kena taat Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak boleh buat main-main. Kadang-kadang kita tengok hari ini, kita lukis gambar kartun Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian bakar pula ataupun kadang-kadang pijak pula kartun yang merupakan gambar wajah, buat contoh muka Nabi ataupun buat anak panah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian dia petenyeh tapak kasut depa seperti mana yang depa buat kepada Al-Quran itu tadi. Dia buat karakter, kita panggil apa, kartun. Kemudian depa bakar dan sebagainya, dan menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sangat menyedihkan pada hari ini. Jadi kita sebagai anak muda, sebagai rakyat, sebagai umat Islam, sebagai masyarakat hari ini yang kita rasa benci orang yang menghina kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita kena hidupkan sunnatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi penting Nabi kata apa? Taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihima kitabullah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata apa? Nabi kata, aku tinggalkan kepada kamu, iaitu kepada umat aku itu, dua benda. Kalau dua benda itu kita pegang, umat aku pegang dua benda itu, tak akan sesat selama-lamanya. Iaitu apa dia? Kitab Allah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran itu tadi, kemudian sunnah Nabi, hadis-hadis Nabi yang kita baca hari ini, sunnah Nabi, dan banyak lagi kita hidupkan sunnatun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan jangan kita anggap Nabi itu mati. Kita kena anggap Nabi, sesungguhnya Nabi bukan mati. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidup. Sebenarnya baginda hidup. Sebenarnya macam mana kita pergi melakukan umrah, bila kita sampai di Madinah, kita kena kata assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, beri salam kepada Nabi. Seperti mana yang kita tahu pantang larang ketika kita pergi melakukan umrah, khususnya di Madinah, kita kena jaga pantang larang kita di sana. Tak boleh duduk cakap kasar, tak boleh duduk tinggi suara di Madinah ataupun di Mekah. Tambah pula Nabi berada di Masjid Nabawi, kubur makam beliau di situ. Kita kena kata, mengeluarkan dengan kata-kata yang baik, yang elok-elok. Tak boleh menaikkan suara yang tinggi di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita kena jaga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kena banyakkan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam Quran, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Semua malaikat
teruskan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kena cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kena berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada program cintai Rasul. Kita kena beri sokongan. Jangan kita menghina kepada program-program tersebut. Walaupun beliau meninggal dunia ataupun beliau masih hidup, ataupun beliau masih hidup, ataupun beliau setelah wafat macam hari ini, kita tetap tidak boleh menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perbanyakkan selawat, hidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, lakukan perbuatan yang disuruh oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tinggalkan benda-benda yang dilarang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, katanya Imam Nawawi lagi dalam Syarah Muslim, surah yang keempat ialah wali a'immatil muslimin, kepada pemimpin-pemimpin kita. Bila sebut nama pemimpin, saya teringat satu kisah ketika mana semut yang memberi nasihat, pemimpin semut yang memberi nasihat kepada rakyatnya. Ketika mana kumpulan Nabi Sulaiman, tentera Nabi Sulaiman nak datang, kemudian pemaisuri, raja semut ni raja perempuan semut. Kita hari ni kita raja kita lelaki. Kita tengok dalam apa nama kita panggil tanah tu bongsu. Dan dulu masa kita kecil-kecil dulu kita raja duk cari pemaisuri. Pemaisuri rupanya perempuan. Pemaisuri itu yang memberi nasihat kepada rakyat-rakyatnya. Wahai rakyat-rakyatku, sila masuk ke dalam tempat masing-masing. Sebab apa? Nabi Sulaiman nak datang. Tengok dia punya raja tu betapa bagusnya pemimpin pada zaman itu. Semut, kita bagi contoh, semut itu sangat sayang kepada rakyatnya. Pemimpin sayang kepada rakyatnya, bukannya pemimpin yang ajak kepada rakyatnya benda-benda yang kepada kemaksiatan, kepada lara, kepada yang tidak berfaedah, kepada benda yang rasuh dan sebagainya. Apa nama? Wa ja'alna minkum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Kami jadikan a'immatan muslimin, pemimpin tu memberi petunjuk kepada kami. Kita nak pemimpin yang boleh menjaga rakyatnya. Ataupun kita tengok contoh macam cerita semut tadi. Ni semut yang sayang kepada rakyatnya. Jadi hari ini kita sebagai manusia tentu kita kena sayang kepada masyarakat ataupun rakyat ataupun orang bawah-bawahnya. Malah memberi nasihat, memberi kalam-kalam yang terbaik untuk jaminan di akhirat esok. Bukan hanya semata-mata untuk di dunia sahaja. Malah kita nak mimpin yang memberi petunjuk kepada kita untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita mahu. Kan? Ada satu cerita dulu. Pekat dah berebut pemimpin. Seorang Arab yang kata, anta amir, ana amir, wa man yaqudul hamir. kamu ketua, aku ketua, siapa yang nak bawa keldai? jadi benda-benda tu jadi gini. Mana kata kita kena pilih pemimpin kita, bukan jadi pekat ramai nak jadi pemimpin. Siapa yang nak jadi pembawa keldai tersebut. Contoh macam itulah kita panggil pepatah Arab simpulan. Boleh kita mana kata pemimpin dia hanya seorang saja. Kemudian itu kita panggil hak pemimpin yang memberi nasihat kepada kita, yang memberi petunjuk kepada kita untuk mendapat keredaan Allah kepada kita, sama ada dunia ataupun di akhirat. Kemudian tanggungjawab kita pula rakyat kepada pemimpin. Kita boleh memberi nasihat kepada mereka, tapi kena cara lah, kena ada cara dia. Banyaklah cara dia. Kita kena berdepan, kata-kata yang baik, cakap dengan baik, bil hikmah, bil mau'izati
wal hasanah. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir sekali, kata Imam Nawawi dalam Syarah Muslim, wa ammatihim, kepada umat seluruh. Kita kena saling menasihati, kita kena ajak buat baik, kena melakukan kebaikan, kena menunaikan, kena mengeluarkan zakat, kena bersedekah, kena banyak lagi yang benda-benda yang baik yang kita boleh ajar kepada masyarakat, kepada orang awam yang mencani masyarakat, ajak mereka semayang, menutup aurat dan sebagainya, tutup aurat, jagalah budi perketi, jagalah percakapan, elakkan daripada fitnah, berwaspada dengan fitnah hati, kena jaga-jaga dan sebagainya. Banyak kita nasihat kepada masyarakat awam. Para pendengar dan para penonton yang budiman yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ajaklah orang yang baik yang sekeliling kampung kita ataupun masyarakat ataupun anak-anak muda hari ini. Teruskan kita melakukan amalan-amalan yang baik. Kita sembahyang sehari semalam 5 waktu. Kita tidak lupakan Allah Subhanahu wa taala. Di samping itu kita membaca Al-Quran. Jangan lupa Al-Quran dan semuanya kita amalkan benda-benda yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam Al-Quran Allah sebut dalam Al-Quran, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ajaklah orang yang buat baik. Ajaklah orang buat baik dan kita hindari daripada benda-benda yang buruk dan kita tegah daripada benda-benda yang buruk. Jadi insya-Allah sama-sama kita berada dalam syurga Allah dan sama-sama kita menjadi orang yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama ada kita berada di dunia ataupun kita berada di akhirat insya-Allah.